So guys, assalamualaikum, selamat pagi YouTube. Oke, ini. So guys, assalamualaikum, selamat pagi YouTube. Oke, ini owner band. Dia ada projek sikit untuk restore plate van ni. Ni dia. Karat-karat. So hari ni aku akan tukar yang mana aku boleh buat untuk restore ini. So van ni untuk bawa budak sekolah. So kena cepatlah. Ada sehari 2 hari lagi cuti sekolah ni. So aku akan restore balik, aku buang plate. Yang karat-karat ni aku akan buang. So guys, tunggu video aku sepenuhnya. Stay tune YouTube channel aku. Okay guys, so aku dah potong-potong. So nanti aku tukar plate. Kena potong lagi ni. Nak buang dia punya karat-karat semua. Yang mana boleh pakai kita pakai. Okay. So jangan lupa stay tune my channel, like, share and comment. Guys, thank you.
So guys, aku dah siap wedding. Okay, plate ni aku dah wedding. Tadi ingat nak buat pakai ribet. Ribet banyak lah masa. Tebuk lagi nak tambah ribet lagi. So keputusan aku wedding sahaja. Okay. Okay, ni lah. So lepas ni aku nak buat dia punya silikon, gam. Lepas tu cat anti-rust. Settle. Okay gang. Okay, jumpa lagi next video aku. Jangan lupa share, komen, like and subscribe. Yang penting tekan butang loceng kat bawah tu. Okay gang. Assalamualaikum. Bye.